Selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini khas untuk penerima BKM fasa kedua. Terkini daripada Kementerian Kewangan Malaysia, terkini daripada BSN Malaysia. Notis bantuan keluarga Malaysia BKM fasa kedua dan bantuan tunai tambahan BTT. Notis bantuan keluarga Malaysia BKM fasa kedua dan bantuan tunai tambahan ataupun BTT. Pelanggan yang dihormati, pembayaran bantuan keluarga Malaysia fasa kedua dan bantuan tunai tambahan melalui pengkreditan ke dalam akaun akan bermula pada 27 Jun 2022 dan ia akan dilakukan secara berperingkat. Bagi bayaran tunai pula, ia akan dilakukan mulai 27 Jun 2022 di seluruh cawangan BSN. Tuan dan puan boleh menyemak status kelayakan melalui cara-cara berikut, yaitu layari laman sawang bkm.fasil.gov.my ataupun hubungi LHDN di hotline BKM melalui talian 1-800-88-2747. Pembayaran BKM dan BTT melalui pengkreditan akaun akan dilakukan berdasarkan maklumat penerima yang telah dikemukakan oleh LHDNM kepada BSN. Pelanggan ini dinasihatkan untuk membuat semakan akaun melalui perbankan internet MyBSN ataupun mesin teller otomatik ATM. Selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini khas untuk penerima BKM fasa kedua. Terkini daripada Kementerian Kewangan Malaysia, terkini daripada BSN Malaysia. Notis bantuan keluarga Malaysia BKM fasa kedua dan bantuan tunai tambahan BTT. Notis bantuan keluarga Malaysia BKM fasa kedua dan bantuan tunai tambahan ataupun BTT. Pelanggan yang dihormati, pembayaran bantuan keluarga Malaysia fasa kedua dan bantuan tunai tambahan melalui pengkreditan ke dalam akaun akan bermula pada 27 Jun 2022 dan ia akan dilakukan secara berperingkat. Bagi bayaran tunai pula, ia akan dilakukan mulai 27 Jun 2022 di seluruh cawangan BSN. Tuan dan puan boleh menyemak status kelayakan melalui cara-cara berikut, yaitu layari laman sawang bkm.fasil.gov.my ataupun hubungi LHDN di hotline BKM melalui talian 1-800-88-2747. Pembayaran BKM dan BTT melalui pengkreditan akaun akan dilakukan berdasarkan maklumat penerima yang telah dikemukakan oleh LHDNM kepada BSN. Pelanggan ini dinasihatkan untuk membuat semakan akaun melalui perbankan internet MyBSN ataupun mesin teller otomatik ATM.